kita kena berhenti. Sedangkan sebanyak mana dia larang ni semua, kena dengan nafsu kita. Dia larang berjudi, dia larang berzina, dia larang rasuah, larang apa lagi, larang mencuri. Ini benda, ini benda seronok. Mana orang tak nak mencuri, saya nak mencuri. Saya nak rasuah. Saya nak perempuan catik, zina. Walaupun benda ni benda saya nak, saya nak, tapi Allah tak kata boleh. Dia tak boleh, kita kena berhenti. Kenapa? Aku hamum. Mum Tuhan aku. Begitu juga sebanyak mewajib, wajib. Wajib semayang, wajib puasa, wajib bayar hutang, wajib zarah, wajib tolong miskin. Satu pun tak tak setuju, mana orang nak, nak semayang, buat semayang buat apa? Bukan beli duit, bukan boleh nak pangkat. Tapi Allah suruh. Bila Allah suruh, aku ni hamba. Kerana dia yang buat aku. Dia yang membuat kesiapan, segala kemudahan nak asasi. Nak, nak menapas, ada udara, tak payah saya buat udara. Nak makan, ada nasi, tak payah saya buat nasi. Nak minum, ada air. Tak payah saya buat air sendiri. Nak menengok, cahaya ada. Dia punya kant kantar mata saya, apa semua sekali. Ada berlaku. Senang. Jadi kesenangan-kesenangan yang Allah beri pada kita secara percuma ni, rupa-rupa, ya, tidak percuma. Ada bil yang mesti dibayar, ada printer yang mesti dijunjuk. Ha, nak, nak tahu benda ni lah, kita berkandak pada hidayah Allah. Hidayah Allah, kita guna mata kita untuk menengok Quran. Untuk menengok alam alam yang begini komplikasi takkan tak ada tukang ini. Semua ini semua ni membawa orang menjadi al-muhtadi yang dapat. hidayah Allah SWT. Al-muhtadi maknanya baik yang dapat. Sebab itu dalam dalam semayang, semayang sunat, semayang perdu, semayang hajat, semayang jenazah. Semayang jenazah ni rokok tak ada, sujud tak ada. Tapi ihdina ada. Ihdina suratul mustaqim. Ya Allah, berilah kami panduan jalan betul. Jadi mau tak mau kita kena buat kesimpulan manusia perlu pada hidayat sebagaimana manusia perlu pada makan minum. Beza di antara hidayat makan minum ni, hidayat ni makan minum ni kalau tak makan dia berasa selalu lapar. Berasa lapar. Mata kita berasa kelabu. Berasa selalu. Tapi hidayat tak terasa. Orang dapat hidayat ke dalalah sesat ke, dia tak terasa dia, dia dalam sesat ke tidak. Hak terasa tak terasa ni lah kandak pada Jihad kita panggil, jihad. Usaha kita. Usaha kita sungguh-sungguh, bila kita sedar bahawa aku ni, ada benda yang kak, aku nak fikul, iaitu, apa nama ni, umbudi, umbudiyah, maka, kita usaha lah mencari hidayah. Mengaji, mengajar. Quran ada. Quran ni walau bagaimana, banyak musuh nak bakar dia, lanyuk dia, apa ni, buat Quran, Quran salah, Cetak Quran salah, tapi Alhamdulillah, Quran terkawal. Zaman dulu orang tulis atas kertas. Sekarang ni orang hafaz. Cina hafaz. Melayu hafaz. India hafaz. Walaupun Cina Arab, Melayu tidak Arab. Tapi manusia terasa nak no, hafaz Quran. Kerana dia terasa benda Quran ini, benda ajaran Quran ini memang betul. Kena dengan fitrah manusia. Jadi mau tak mau satu perkara yang perlu kita ingat khususnya bulan Ramadan ini bahawa kita kena usaha sungguh dari hidayat. Tengok contoh zaman Rasul sendiri sallallahu alaihi wasallam. Orang yang bernama Abu, Bakar dia. Kawan Abu Bakar nama Abu Jahal. Sama-sama kawan dengan Nabi, hidup sama depan Nabi, tapi Abu Bakar dapat hidayah, terima Islam. Abu Jahal tak terima hidayah, lawan Nabi Muhammad. Ujung jatuh dunia ni dengan sebab pembalasan maka mesti dengan sebab dunia ni apa dia panggil jadi hamba Allah Ta'ala janji kepada hamba-hamba di muka dunia ini. Baik kita orang Melayu, baik orang Inggeris, baik orang Amerika, baik orang asli. Kamu semua ni hamba. Tapi walaupun walaupun hamba, sepatutnya hamba ni bekerja, tak ada balasan apa. Maka hamba. Tapi Allah Ta'ala kata, tak apa, hamba pun aku ada balas. Aku siap balasan. Yang baik setia dengan aku, syurga. Yang tak setia dengan aku, neraka. Walaupun orang Arab, walaupun orang Melayu, kalau tak setia dengan aku, neraka. Kita nak buat macam mana? Kita hamba. Kecuali, kita boleh buat dunia lain. Buat bumi lain, buat langit lain, buat matahari lain, buat segala udara lain, kita duduk sana. Lepas daripada kuasa Allah Ta'ala. Kalau boleh, saya lah. Tapi kalau tak boleh buat, nak buat dunia lain? Pasal kena mengaku bahawa aku, ini abdaka wa antarabbi, aku hamamu, dia aku. Jadi inilah benda yang saya nak sebut. Bahawa manusia perlu pada hidayat Sebagaimana perlu pada makan minum Kerana mati Kerana hidup kita ni bukan berhenti setakat mati Dalam sastra Melayu sebut Tamak riwayat hidup bila mati Tak betul Katanya tak betul Tamak riwayat hidup bila mati tak betul Mati ni satu proses Bagaimana kita nampak mak Proses dia akan dia keluar Satu proses Keluar pula menjadi bayi Daripada bayi menjadi belia Daripada belia menjadi dewasa daripada puasa menjadi tua bongkok itu proses hidup dan mati tak habis lagi mati tu masuk dalam kubur ni proses hidup lama timbul balik bagaimana benih yang kita tanam dalam tanah kita walaupun kita racun kita bakar dia hidup bila mari hujan mari ada hidup kita juga akan hidup mati hidup ha, bila hidup depan Allah akhirat kelak tentu syurga neraka ketika tu baru selesai masalah barulah tamat proses hidup kita ke syurga tak ada tak tak, tak berhenti-henti, ke neraka pun tak putus-putus. Ini benda yang hak saya nak sebut. Insya-Allah tahulah kita bagaimana pentingnya hidayat kerana mesyuar ataupun uh, destinasi, kita terlalu jauh lagi. Jadi, ya tak boleh kita nak fikir sendiri kalau tidak melalui Al-Quran Karim. Hmm. Dalam kaitan ini, Tuan Guru ada sebut tentang al-mubtadi, insan yang ada yang yang mendapat hidayah. Yeah. Kalau dalam dalam kisah cinta dalam Al-Quran hmm. Kita akan bertemu dengan kisah Bagaimana hmm. Nabi Allah Yusuf AS nah. sebagai seorang yang berhidayah yeah. Manakala Zulaikha tiba-tiba tertarik kepada dia? Hmm. Hmm. Bagaimana itu? Yeah. Yusuf AS adalah manusia Seperti manusia-manusia lain Termasuk Nabi kita Muhammad S.A.W. jadi manusia Bila manusia dia berdepan dengan Hidayah dan dalalah Macam tadilah dia mendapat hidayat. Yusuf orang muda. Cantik. Mengikut Nabi kita Muhammad SAW, Allah Taala turunkan cantik ni di dunia ni. Kalau cantik di dunia ni turun satu guni, maka hak bagi Yusufnya 50%. Hak lain 50%. Atas Yusuf seorang tu 50%. Hak baki seluruh dunia ni 50 lagi. Kita tahu sendirilah bagaimana cantiknya Yusuf. Dan orang Muslim memang sampai sekarang pun cantik orangnya. Dengan tubuhnya apa semua sekali. Jadi bagaimana seorang muda yang cantik tidak di tak, tak dapat di, tidak tidak digoda oleh seorang perempuan. Perempuan pula apa nama Imratul Aziz. Mana permisuri kita panggil. Tentulah permisuri cantik, cantik juga. Permisuri mana boleh raja negeri apa ni tak kahwin kahwin orang yang huduh. Kan cantik. Jadi yang cantik inilah di, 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 kena goda. Nabi Yusuf kena goda. Baik. Nabi Yusuf Allah Taala pelihara dia. Tak termakan godaan. Hamba Allah tu sudah diajak, dia kunci semua pintu bilik, diajak tapi tak termakan. Inilah kesannya penghargaan hidayah. Allah berhidayat kepada Yusuf. Dan Allah tidak beri hidayat kepada Al-Aziz. Goda macam-macam tekanan nak j lepas semua sekali semakin nampak pada kita bagaimana pentingnya Hubungan rapat rapat kita dengan Allah Subhanahu taala kita telah ada penting merapatkan diri dengan Allah yang kita panggil taqarrub ilallah Zulfa ilallah cara nak dapat rapat dengan Tuhan ni apa tadi lah buat junjung patuh perintah Allah sebab itu dalam Islam ni Dia ada satu istilah Dalam kitab fiqh kita dia panggil mukallaf Manusia Dia sampai umur tertentu Yang kita panggil akil balik Maka dia dicop dengan jenama mukallaf Melayu mukallaf India mukallaf Cina mukallaf Arab mukallaf Orang asli mukallaf Bila sampai umur Akil balik Mukallaf mana? Dibeban Dibeban Allah Ta'ala bebankan manusia dengan imtithal wa jitinab. Imtisam imtisam mana junjung. Ada perintah. Ijtihad mana mengelak diri daripada larangan. Jadi baki lagi dari segi pengajiannya kita diminta ikhtiar. Kita diminta ikhtiar. Saya ikhtiar cara saya bagi merapatkan diri dengan Allah melalui buat yang disuruh, tinggal. Orang lain juga berikhtiar. Abu Jahal ikhtiar Abu Merkel, Abu Abu Bakar ikhtiar. Abu Jahal ni tak tahulah dia ikhtiar atau tidak ataupun dia tu hawa nafsu dia. Kalau kita ikhtiar Tuhan beri. Tapi kalau tu nafsu, Arti kita ikhtiar tu nafsu. Tidak ikhtiar tu Allah. Abu Jahal dia ikhtiar juga. Ikhtiar tu nafsu. Nafsu yang ada tubuh nafsu jahat. Nafsu tadi mengeluarkan dua gelombang. Gelombang baik, gelombang jahat. Jadi Abu Jahal dia ikhtiar tu nafsu nafsu jahat. Abu Bakar ikhtiar juga, Mungkin dia tidak gila. Dia ada ikhtiar, dia tu nafsu baik. Dia fikir, dia perhati, dia renung. Betul Muhammad cakap, maka dia ikhtiar dia memihak pada tu Nabi Muhammad. Abu Jahat fikir-fikir, dia kata Muhammad ni, kalau aku turut dia, erti aku mengalah pada dia. Sedangkan aku ni raja muka. Aku menghormati muka. Bila aku turut dia, jadi kehormatan orang ramai beralih ke Muhammad tak bagi daripada pada aku. Ah ha, mana boleh. Ha, itu, itu bukan logik. Itu nafsu kita panggil. Jadi Yusuf AS dipikir panjang. Serta Allah Ta'ala juga lantik dia jadi Nabi. Allah yaitabi ilahi man yasha' wa yahdi ilahi man Allah pilih orang tertentu dan berhidayat pada orang itu. Ha, tertentu. tertentu, tertentu ni lah. Kita nak buat tak boleh. Kita terpaksa mengaku, Ya Allah, masukkanlah aku dalam senarai orang yang kamu pilih. Itu yang kita boleh buat nampak kita ni lemah hina dina tak boleh buat apa kalau Allah pilih aku alhamdulillah tapi Allah tak pilih orang yang orang yang tak betul gitu dia pilih dia perhati dia perhati orang ni sejak daripada sekian-sekian banyak sekian lama ada ada perasaan nak pada aku ada saja jadi kalau ikhtiar kita ada begitu insyaallah walaupun akhir hayat kita kalau kita, di situ lihat di situ lihat hati kita untuk menghadap kepada Allah Allah terima kita.